Hujan lebat berterusan di Kelantan dan Terengganu mengakibatkan jumlah penduduk terjejas banjir meningkat kepada 14,201. Setakat 7 petang tadi, 180 pusat pemindahan sementara PPS beroperasi bagi menempatkan kesemua penduduk terjejas daripada 4,411 keluarga di kedua-dua negeri berkenaan. Di Terengganu, angka penduduk terjejas meningkat kepada 6,798 orang daripada 1,979 keluarga melibatkan 116 PPS yang beroperasi. PPS tersebut merangkumi 8 daerah dengan setiu paling teruk terjejas selain Besut, Kemaman, Hulu Terengganu, Dungun, Kuala Nerus, Kuala Terengganu dan Marang. Sementara itu, di